KPM. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada anda yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Keri. Baiklah, sebentar tadi anda dah pun bersama saya untuk subjek Asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Untuk kali ini kita akan belajar satu lagi subjek yang sangat menarik. Kalau nak tahu apa, ha kena tunggulah sampai habis rancangan ini, okey? Alright, sebelum kita mulakan seperti biasa, Wanina ingatkan kepada anda semua sebagai rakyat Malaysia kena sentiasa patuh kepada SOP bagaimana caranya? Sentiasa basuh tangan, pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial apabila anda berada di tempat awam ataupun di tempat sesak. Okeylah. Sekarang ni Wanina nak tease sikitlah subjek subjek kita akan belajar hari ini namanya adalah gerontologi dan perkhidmatan geriatrik. Hmm, ini pun first time Wani dengar ni. Apa agak-agaknya yang terkandung dalam subjek ini? Oleh sebab itu, kita akan menjemput guru jemputan kita yang akan menerangkan lebih mendalam dan memberi pemahaman kepada anda semua lebih-lebih lagi pelajar yang akan mengambil subjek ini tak lama lagi. Okeylah, sekarang ini kita nak saksikan dulu profil guru kita yang kita jemput pada hari ini. The more you give, the more you will get. Itu dia kata-kata ataupun moto guru jemputan kita iaitu Cikgu Alwardah di studio bersama kita. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ha, cikgu, kita ya. sangat senudun baju ya, merah. Sangat senudun hari membara, ini. Membara, cikgu. Membara menyala hari ini. <laughs> Okey, ya. baik. Ah, ha, mungkin ada yang macam, okeylah nak tahu lah latar belakang Cikgu ni. Tapi sebelum tu Cikgu, apa kata Cikgu ikut saya ke sini dulu? Ya, baik. Kerana apa kita nak simpan maslah dalam bekas emas kita. Ah, ya, ha, cikgu, ini bekas mas cantik Ya, ya, saya. Ha, tu dia. Lebih okay. menarik desainnya daripada saya. Ha, tapi tak apa. Yang penting, masing-masing ada bekas emas. Boleh simpan emas sendiri. Yeah. Kita pun dah menjaga jarak satu meter. Ah ha, yang penting, dah tak perlu risau. Dan sekarang ini, kita nak pakai hand sanitizer. Lah. Okay. Cikgu pun kena pakai. Kalau sudah, ini untuk memastikan kebersihan kita sentiasa terjaga sepanjang masa. Baik, Cikgu. Yeah, jom betul. kita pergi ke tempat kita tadi. Ya, yeah, baik. Okey, Alright cikgu, mungkin kita dah tahu nama cikgu, cikgu Alwardah tapi yeah. tidak tahu um, sebenarnya subjek ini kalau cikgu boleh terangkan sebesar sedikit apa dia gerontologi dan perkhidmatan geriatrik ini cikgu? Ya, yeah, terima kasih Wani. Mm -hmm. ya, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pada sidang penonton yang dikasihi sekalian ya saya uh, nama diberi Cikgu Alwardah binti Dolhalid mm -hmm. okey uh, boleh panggil Cikgu Wardah dari SMK Section 242 Shah Alam ya dan saya mengajar mata pelajaran ini uh, selama 11 tahun mm -hmm. di SMK Section 242 jadi untuk makluman semua lah ya sebenarnya mata pelajaran gerontologi asas perkhidmatan geriatri ini adalah merupakan salah satu daripada hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia ya mm -hmm. untuk uh, menerapkan dan me mengajarkan ilmu tentang penjagaan warga tua mm -hmm. kepada golongan generasi muda ya yeah. khususnya kepada anak-anak murid yang kita kasihi okay. mm -hmm. uh, oleh itu uh, hasrat itu direalisasikan dengan melaksanakan mata pelajaran ini di peringkat MPV okay, mm -hmm. di sekolah menengah harian uh, yeah. terdapat tiga buah sekolah saja yang menawarkan mata pelajaran ini okay. iaitu di SMK Seksyen 242 Shah Alam mm -hmm. okay, seterusnya di SMK Pengkalan Cepa Kelantan mm -hmm. dan di SMK Tasik Utara 2 Johor Bahru Johor, ha, Kelantan ya. dan juga Shah Alam. Ya, dan serba okay. sedikit lagi makluman mengenai mata pelajaran ini mm. ya. Aa, kerana jika disebutkan gerontologi ya, agak tersasul juga untuk menyebut. Mm -hmm. aa, jadi mata pelajaran ini sebenarnya aa, berasal daripada perkataan geros ya. Geros okay. bahasa Latin yang bermaksud tua, penuaan, mm. okey, ketuaan, okey. Okay. Manakala ontologi pula ialah kajian ilmu ataupun himpunan kajian ya okey okay, jadi gabungan gerontologi membawa maksud kepada bidang atau kajian yang mengkaji tentang ilmu tua ...penuaan ya? mm -hmm. dan seterusnya geriatrik pula ialah satu cabang ilmu... ...yang uh, mengkaji tentang perawatan dan penjagaan kesihatan warga tua... ...supaya wow. warga tua hidup sihat dan sejahtera. Ya? Yeah. Penuaan kirana lah mm -hmm. ya? ha, kita katakan. Itu dia antara pengenalan ya, daripada cikgu Wanda. Mengenai ha. mata pelajaran ini dan jika kita lihat juga... ya Wani, mm -hmm. ...sebenarnya negara Malaysia juga sedang menuju ke arah negara tua ya pada hmm. tahun 2030. jadi ilmu inilah yang diterapkan oleh uh, KPM ya kepada anak-anak murid supaya mereka hmm. dapat belajar tentang penjagaan warga tua. Okey, baik cikgu pengenalan yang menarik, wani yeah. macam tak sabar nak belajar. Tapi sekarang inilah kita nak dengar juga pandangan pelajar mengenai subjek gerontologi dan perkhidmatan geriatri ini. Mari kita saksikan. Saya merupakan calon SPM 2020 yang akan menduduki peperiksaan mata pelajaran gerontologi. Pada pendapat saya, mata pelajaran gerontologi mudah untuk skor A dengan tips dan latihan yang diberikan oleh guru. Yang penting, kita perlu berusaha, berdoa dan bertawakal. Terima kasih, Cikgu. Bagi saya, subjek ini mudah untuk skor. Baik cemelang dan ke atas kerana bahagian A dan bahagian B sangat membantu pelajar. Bahagian yang sukar juga, bahagian C Kita perlu berfikir kreatif dan inovatif Saya mengucapkan selamat maju jaya Pada semua calon yang mengambil subjek gerontologi Asas bahagian gerontologi Lebih-lebih lagi di Selangor, Kelantan dan Johor Subjek gerontologi wajib skop A+. Good luck Harapan dan target saya ialah Mendapat A dalam subjek gerontologi SPM 2020 Kereta gerontologi terdapat 3 bahagian Iaitu A, B dan C kertas bahagian A uh, mudah diskor kerana soalan dia mudah tetapi bahagian C susah kerana mempunyai soalan baik. walau bagaimanapun dengan bimbingan cikgu saya yakin saya akan mendapat A dalam subjek cerontologi terima kasih pendapat para pelajar ada yang kata bahagian A susah ada yang kata bahagian C pula susah tapi macam mana ni? Apa yang susah? Apa yang senang? Jangan risau. Hari ini Cikgu Wardah akan bantu anda semua untuk memperoleh markah yang cemerlang untuk subjek ini. Hmm. Tapi selain Cikgu, yeah. kita bukan sahaja berdua live studio seperti biasa, kita akan bawakan pelajar-pelajar dari sekolah Cikgu sendiri. Ya, ada tiga SMK. buah sekolah. Ya? Tiga Murid buah sekolah. yang sekolah. terlibat. Ya, ha, ada Tapi tiga buah sekolah, satu saja sekolah yang cikgu pernah mengajar. Ya. Ha, ha. Okey, kita bawakan tiga-tiga sekolah yang ada dari SMK Section 24-2 Syah Alam Selangor. SMK Tasik Utara 2, Johor Baru Johor. Dan juga SMK Pengkalan Cepa Kelantan. Assalamualaikum semua. Ya. Assalamualaikum Selam. anak anda semua. Ya. ya. Mungkin Cikgu boleh perkenalkan Sihat? pelajar dari SMK seksyen 242 dulu. Ya. Kemudian kita pergi ke Johor dan kita pergi ke Kelantan. Ya. Mm -hmm. ya. Okey anak anda semua apa khabar? Ya, ya, sebenarnya cikgu rasa sangat teruja hari ini ya. Kerana pada hari inilah uh, pertama kalinya kami bertentang mata ya oh, antara murid-murid uh, bersama murid-murid di Kelantan dan juga di Johor Bahru. Uh -huh. uh, kerana anak-anak anak anda di Alam kita uh -huh. biasa bertemu ya. Yeah. Uh, tapi anak anda yang dari kejauhan barulah pertama kali kita bersua ya. Yeah. Okey okay. baik. Uh, saya ingin memperkenalkan uh, kita minta muridlah ya untuk memperkenalkan Uh, dari SMK Seksyen 242, dipersilakan kita mulakan dengan Alif Nazmi. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Alif Nazmi bin Azam Zuri daripada SMK Seksyen 242 Shah Alam. Okey, baik. Terima kasih Alif. Ketua murid kami ya sebenarnya. Okey, uh, Lagi lagi seorang? Siapa seorang tu? Seorang lagi, Syamimi. Assalamualaikum. Nama saya Syamimi Adaha. Saya daripada SMK Section 24 di Syah Alam. Ya. Hai Syamimi. Okey, kita nak pergi ke Johor Baru pula. Siapa dari Johor Bahru? Ya. Baru? Hai. Okey, silakan. Hai, saya daripada sekolah SMK Tasik 2. Nama saya ya. adalah... Chan Zi. Ya, Ziliang. Chan, Chan ya. Salam perkenalan. Tangan-tangan tu. Tangan, <laughs> oh, okey. Seterusnya. Okey, seterusnya. Uh, assalamualaikum. Saya Muhammad Zikir Muhammad Siraz daripada Bersangkir Pasir Baru 2 Okey, hai Hazi. Wow. Hai Hazi. Ah, ha, ni nampak malu je. Okey, Hazi ini, yeah. okay. Hazi ini <laughs> sebenarnya ingin saya perkenalkan sedikit ya. Hmm. Ah, ha, beliau merupakan seorang perenang ya, perenang bagi sukan Paralimpik mewakili Sukma, Sukan wow. Malaysia ya. Ah, ha, Hebatlah Hebat okay. Hazi. Atlet, atlet ya? yeah. negara ni. Cikgu bangga kamu mengambil gerontologi. Yeah. Okey, okay. seterusnya okay. Dan kita dan akhir sekali pergi... dari SMK Pengkalan Chepa Kelantan. Ya. Yeah. Hai. Hello. Hi. <laughs> hai, nama saya Irene Jo. Dari hey, Ira. SMK Pekalai Cepa. Ira. Ira, Ira namanya. Okay, Ira. Hai Ira. Seterusnya, Hai. akhir sekali. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak kata dari SMK Pekalai Ya, Syarifah. Nisa, Nisa dari SMK Pekalan Cepa, Kelantan. okay? Salam Namanya perkenalan Syarifah semua ke Khairunisa. Khairun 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 ah Khairunisa. Okay. Khairunisa. Ah yeah. okey. Hai Khairunisa. Okay baik. Nampaknya kita dah berkenalan dengan yeah. enam pelajar dari tiga sekolah yang berbeza. Kerana apa? Kenapa tiga sekolah? Kerana untuk subjek juruntologi ini buat pengetahuan semua hanya tiga so sekolah, sekolah sahaja yang mengambil subjek ini. Okay. Nampaknya kita dah ada environment yang sangat menarik. Ada pelajar-pelajar dari pelbagai negeri yang berbeza. Yeah. Cikgu dan Sekarang ini kita nak bagi uh, mereka berehat dulu. Lah. Kita okay. pun nak bagi cikgu bersedia untuk sama-sama mengajar gerontologi dan perkhidmatan geriatrik selepas ini hanya dalam Road to Success SPM 2020. kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Wani Kerry. Okey baiklah sebelum kita mulakan pembelajaran hari ini seperti biasa Wani nak pesan kepada anda semua untuk kita sama-sama putuskan rangkaian COVID-19. Bagaimana caranya? Pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka apabila berada di tempat awam dan di tempat sesak dan paling penting kena jaga penjarakan sosial ialah kita kadang-kadang tak sedar kita ni berselisih dengan orang kadang-kadang kita jalan tempat yang sesak terkena orang jadi kita kenalah jaga diri kita sendiri kerana apa kita jaga kita baiklah cikgu nampaknya cikgu dah bersedia anak murid cikgu pun dah bersedia ya. jadi cikgu boleh mulakan sesi pembelajaran pada hari ini ya Baik, terima kasih diucapkan kepada Wani. ya. ya. Ha, baiklah, kita teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Ya. Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran, saya ingin meminta saudara Alif Nazmi ya untuk membacakan doa pada pagi ini. Doa belajar dipersilakan untuk yang bukan beragama Islam boleh bertafakur. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو الأقدة من لساني يفقه قولي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih, kasih. Muhammad Alif. Ya, terima oh, kasih okay. Yeah. Dua kepada Alif Nazmi atas bacaan doa. Baiklah, uh, kita teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Ya, Sudah pasti uh, anak anda, anak anda yang berada di studio serta sidang penonton sekalian khususnya anak-anak gerontologi saya yang berada di Shah Alam, uh, Kelantan dan juga Johor sudah tidak sabar lagi ya untuk mendapatkan tips-tips dan teknik menjawab soalan. Ya. Okay, kita perhatikan pada slide ini. Ya. Ini ialah aa, nama mata pelajaran kita Gerontologi Asas dan Perkhidmatan Geriatrik. Kod mata pelajarannya ialah 7206/1. Ya, ini ialah kertas 1. Ya, ni. Dan tarikh peperiksaan kita ya, berapa hari bulan anak anda semua? Ha. Boleh berikan berapa ni. berapa hari bulan tarikh peperiksaan Gerontologi? Duk, dua. Duk, dua. 22 ya 22 Mac ya tarikh keramat kita eh ya. dan kalau tak silap ada antara mereka itu adalah paper yang terakhir hmm. ah sudah so, pastinya kemerdekaanlah ya ha <coughs> ya. okay. jadi hari Isnin masanya 8 hingga 10 setengah pagi ya tolong uh, cakna dengan tarikh dan masa ini okey dan slogan untuk uh, mata pelajaran ini sebenarnya kita ada slogan untuk mata pelajaran ini ya okay. Aa, iaitu gerontologi pastinya Gerontologi pastinya a plus. yes a plus, plus, plus. okey ya a plus ya kerana pencapaian yang memberangsangkan kita selalu memberikan motivasi dan semangat ya tentang mata pelajaran ini perlu skor a plus untuk pencapaian yang pencapaian yang sangat baiklah dalam slip peperiksaan SPM mereka ya baik Okay, seterusnya okey panduan menghadapi peperiksaan ya okey cikgu terangkan serba sedikitlah ya antara kamu pastinya sudah Uh, mahir kerana sudah dua minggu tiga minggu ya menjalani uh, peperiksaan SPM dan hanya uh, tinggal menghadapi peperiksaan kertas gerontologi saja ya. Mm -hmm. Jadi sebelum peperiksaan pastikan kesemua ya bahan-bahan uh, modul pembelajaran kamu telah kuasai dari tingkatan lima, tingkatan 4 hingga tingkatan 5 ya. Seperti yang saya selalu, selalu sebut untuk buku teks kamu uh, kamu perlu baca dari mana dari bahagian mana dari kulit, kulit ke kulit ha itu dia ya uh -huh. ayat saya ialah bacaan uh, modul itu mesti telah habis ya uh, diulang dari awal hingga akhir uh -huh. kemudian uh, catatan nota ringkas telah dibuat ya tentang susunan langkah kerja peralatan yang digunakan kemudian latih tubi uh, koleksi koleksi soalan peperiksaan perlu juga dibuat telah mahir ya telah mahir dah dibiasakan dengan format peperiksaan. Okey seterusnya memahami setiap langkah kerja tanggungjawab, membuat ulang kaji konsisten ya dan malam menjelang peperiksaan kita perlu ingatkan juga ya wani hmm. takut mereka ni kadang-kadang terleka ya. Jadi kena sediakan peralatan alat tulis ya, alat tulis, kalkulator, okey mereka perlu membawa kalkulator kerana adanya Uh, pengiraan kos ataupun pengiraan ya, soalan berbentuk pengiraan. Seterusnya uh, mereka perlu membawa pensel warna ya untuk soalan bahagian C. Okey, mm -hmm. jadi kemas selok-elok simpan. Okey, elakkan makan aa, yang terlalu banyak supaya lebih selesa pada pagi hari, ya. Dan aa, kemudian restu ibu ayah juga tidur awal ya anak-anak sebelum aa, 22 hari bulan ya. Okey, semasa peperiksaan baca soalan dengan teliti, kemudian pastikan semua bahagian soalan dijawab ya. Aa, mm -hmm. Tak, uh, tak boleh tinggalkan soalan kosong uh, kerana semuanya akan memberi markah jadi jawab dengan teliti dan beri perhatian pada peruntukan masa dan juga skor okey seterusnya ini ialah format kertas peperiksaan ya okey untuk makluman semua terdapat uh, tiga bahagian soalan yang akan ditanya ya dalam kertas peperiksaan ini iaitu bahagian A okey bahagian A bilangan soalannya ada 10 soalan Aa, yang membawa markah sebanyak 50 skor. Ini ialah aras rendah dan apa yang diuji dalam bahagian A ini ialah aa, ilmu dan pengetahuan. Ya? Pengetahuan Baik. mereka tentang aa, mata pelajaran ini. Uh -huh. Okey, seterusnya bahagian B. Okey, bahagian A tadi dianggap lebih mudah, tapi awas ya anak-anak, sekiranya tidak berhati-hati akan berlaku kehilangan markah di situ ya. Okey, seterusnya untuk B aa, sebanyak tiga soalan ya soalan bahagian B ini ialah aras sederhana membawa markah 10 skor dan apa yang diuji di sini ialah tentang ilmu dan pengalaman murid semasa berada di bengkel. Jadi di sini murid mengaplikasikan ya cara lama tetapi situasi baru yang dikemukakan dalam soalan ya. Okey. Seterusnya soalan bahagian C pula ialah uh, dua sebanyak dua soalan uh, dan ini ialah aras tinggi di mana menguji murid ya, tentang bagaimana hasil inovasi dan kreativiti yang mereka lakukan semasa di bengkel diaplikasikan, dizahirkan ya melalui mm -hmm. aa, jawapan yang akan mereka jawab semasa menjawab bahagian C nanti mm -hmm. aa, jadi mereka perlu melakar mereka perlu menghasilkan apa aa, reka cipta tetapi dalam bentuk lakaran okey okay. okay. jadi keseluruhan markah ialah 10 skor masa diperuntukkan 2 jam 30 minit ya dan mm -hmm. peralatan telah saya sebutkan tadi Okey, sebelum saya pergi ke bahagian A ya, ingin saya a uh, cerita sedikitlah ya mm -hmm. tentang uh, apakah cakupan modul dalam soalan-soalan uh, ini. Sebenarnya murid-murid ini telah mempelajari ya, semasa di bengkel tentang pengurusan pusat penjagaan warga tua. Okey. Seterusnya mereka juga telah diajarkan tentang uh, proses penuaan, teori ya, mm -hmm. teori uh, dan tentang uh, menu pemakanan untuk warga tua, menu seimbang ya. Seterusnya mereka juga diajarkan tentang uh, kebersihan diri. Penjagaan kebersihan diri warga tua. Mm -hmm. uh, memandikan, mencuci perineum, ni. Yeah. Uh, apa uh, penjagaan rambut, uh, itu semua mereka belajar sebenarnya. Ya, wow. uh, ini ialah hands on, ya? hands on training yang mm -hmm. mereka lalui semasa berada di bengkel ya. Uh, seterusnya uh, untuk modul tingkatan lima, mereka uh, melakukan amali penilaian kesihatan ada di mana mereka mengambil bacaan tekanan darah, mm -hmm. mengambil bacaan nadi, ya, uh, BMI, pengiraan BMI, a uh, di mana bacaan antropometri ya, mm -hmm. uh, timbangan berat, uh, tinggi semua diukur. Ha uh, itu dia. Dan macam nurse dah. Kan? Ha. Yeah. Uh, ya? okay, itu sebenarnya skill-skill yang mereka dapat. Dan kita ajarkan mereka sehingga yang terakhir ialah uh, modul keusahawanan. Kita bekalkan mm -hmm. juga dengan ilmu untuk menjadi seorang usahawan. Betul anak-anak semua? Ya, kita dah lalui semua momen-momen itu bersama ya. Yeah. Okey, seterusnya. Ya, kita beralih pula pada bentuk soalan bahagian A. Ya, inilah Uh, teknik yang akan cikgu berikan ya. Mm -hmm. Okey, untuk uh, bahagian A ada beberapa uh, teknik ya, ada beberapa bentuk uh, soalan yang akan dikeluarkan ataupun yang biasa kita jumpa dalam soalan bahagian A. Okey, untuk soalan satu, Uh, tandakan right atau pangkah. Saya dah merahkan di situ. Bermakna keywordnya di situ ialah kata kuncinya ialah right pangkah, uh -huh. ya. Dan juga uh, baca soalan, ya. Baca soalan dan juga kita tandakan highlight ataupun kita tandakan kata kuncinya, ya. Di sini untuk soalan satu saya telah bantu murid. Untuk uh, highlightkan dengan warna merah. Ya. ya uh, soalannya, saya baca dulu lah ya. Soalan satu anak-anak. Ya, boleh cik. Okay, raja satu menunjukkan struktur fizikal dan peralatan yang digunakan di rumah penjagaan warga tua tandakan right bagi struktur fizikal yang betul dan pangkah pada yang salah. Okay, ini ialah keyword dia. Ah, uh, keyword dia. Eh, yeah. uh -huh. okay. Okey, ada siapa yang nak jawab untuk soalan ini? Kita persilakan uh, Ziliang ya. Eh? Ziliang. Ziliang. Ya, yeah. boleh jawab Ziliang. tak soalan ah, yang ya pertama saya. ni? Okey, uh, Ziliang cuba. cuba. jawab. Struktur fizikal, selamat dan peralatan mesra warga emas. Okey. Okey, soalan satu. Okey. Jawapannya? Salah. Salah. Okey, kita tengok apa jawapannya. Salah. Ya, gambar pertama ialah gambar uh, bilik dalam keadaan suasana yang gelap ya. Mm -hmm. Okey. Salah. Okey. Seterusnya, Terusnya. teruskan teruskan. Okey, teruskan okay, Ziliang. Ziliang. Yang dua betul. Ya. Yang tiga betul. Okey, ini ialah gambar tingkap sliding door eh. Tingkap uh -huh. yang mudah dibuka. Seterusnya, yang keempat pun betul. Okey, ini ialah uh, tandas mesra warga emas. Yang ke yang betul. Kenapa betul tu? Adakah betul ke salah? Ya, kenapa? Okey, yang kelima tu gambar ya, apa, cikgu? Ya, betul ya. Okey, sebenarnya betul. gambar yang kelima itu ialah terdapat laluan kerusi roda kerusi dan roda. juga laluan pejalan kaki serta di kanan kiri ada bar pemegang. Ha yang mana? Ini ialah struktur fizikal selamat. Ha ya? betul. Okay. Dan yang terakhir ziliang? Ah ya, cikgu. ah, tandas itu? Salah. Ya, tandas duduk ya kurang sesuai untuk warga tua okay. oh, yang terakhir tu maaf cikgu. Apa yeah. last tu? Gambar dia. Ya yeah, uh, gambarnya ialah tandas ya, tandas uh, mencangkung. Tandas. Oh, uh, kek okay, mencangkung ya. Yeah. Oh, dia okay. Kurang sesuai untuk warga tua ya. Yeah? Okey, baik-baik. Ah. Okey, ini untuk bahagian okay. ini, baru permulaan, ya? yeah, baru ni baru permulaannya. Sekarang ni kita nak uh, take a break dulu. Kita nak bagi mereka rehat, anda di rumah pun rehat. Ah uh, baru permulaan. Menarik kan? Uh, selepas ni jangan ke mana? Kembali dalam Road to Success SPM 2020. Yeah. kembali dalam Road to Success SBM 2020 bersama dengan saya, Wani Keri. Okey, sebelum kita sambung lagi pembelajaran hari ini, Wani nak ingatkanlah, ni hand sanitizer ni ada dekat sini, kena pakai. Siapa yang tak ada, pergi beli sekarang. Jangan tak beli, okey? Lepas tu kena pakai pelitup muka apabila berada di tempat awam dan di tempat sesak. Dan paling penting, kalau kita berada dekat tempat orang ramai ni, kenalah jaga penjarakan sosial. Okey, baik cikgu. Kalau cikgu sudah bersedia, anak murid sudah bersedia, mari kita teruskan ya terima kasih Wani. ya. Jadi kita teruskan lagi soalan uh, bahagian A. Okey kita pergi pada soalan yang kedua ya. Okey, soalan ini ialah soalan tandakan right bagi lima jawapan yang betul ya. Mm -hmm. Kita go through secara cepat okey. Jadi di sini apa yang perlu kita tandakan ialah kita highlight kata kunci. Telah pun mm -hmm. saya bantu untuk highlight iaitu lima penyataan keselamatan ya tentang pencegahan jatuh ya kita perlu kita pernah menjalankan amali ini bersama ya uh -huh. okey jadi daripada uh, soalan okey yang manakah jawapan yang perlu ditanda right jadi perlu diambil kira lima saja ya lima saja jawapan yang uh, betul mengenai penyihatan keselamatan ini. Okey, boleh uh, jawab uh, Nisa? Nisa. Berikan jawapan kesemuanya, ya? Yeah? Boleh. Hai. Uh, ya. Yeah. Jawab dengan cepat. Betul. Ya. Okey. Seterusnya, dua betul. Yang kedua memasang susur dinding betul. Uh -huh. Yang ketiga betul, betul memasang lampu. Memasang lampu betul. Erm um, maka tak baik, salah eh. Ah, salah. Okey, salah, okay. salah tan tapi okay. tidak perlu uh, tandakan apa-apa jawapan ya. Okey. Pastikan pencahayaan salah. Ah. Pencahayaan yang baik betul, betul ya. ya. Okey. Ya seterusnya tegur, betul ya masih kan pe mengangkat barang dengan posisi yang betul mm -hmm. ya okey jadi dua penyataan di sini adalah salah dan ini okay. ialah pengganggu bagi soalan kita ya mm -hmm. okey seterusnya untuk soalan ketiga okey soalan ketiga ini ialah tandakan ejaan dia be betul salah tapi perlu dieja b e t u l s a l h okey okay. dan ini ialah bentuk soalannya okey di soal mengenai penyataan komunikasi okey jadi tandakan betul dengan ejaan yang lengkap bagi komunikasi lisan dan salah bagi yang tidak berkaitan. Ya. Okey, boleh jawab Haziq? Anak anda Haziq boleh jawab untuk soalan ini? Boleh. Ya. Uh -huh. penyataan yang pertama, betul ke salah? Salah. Menggunakan lingkup badan semasa berbual. Salah. Ya, betul. Salah, ya jawabannya. Okey, seterusnya yang kedua menyebut perkataan dengan jelas. Betul. Ya, betul. Yang ketiga membuat Salah. muka. Salah. Salah, ya. Seterusnya menggunakan nada suara yang sopan. Hmm. Betul. betul. Ya, komunikasi lisan ya. Bertanyakan sesuatu dengan bahasa yang mudah betul. Ya, betul ya. ya Okey, terima kasih Haziq, bagus Haziq ya. Okey, seterusnya soalan bentuk soalan yang seterusnya ialah okay susun penyataan langkah kerja ya dengan menulis a b c d e atau f, Okay. Jadi di sini murid perlu membacalah ya dengan teliti soalan ataupun arahan yang diberikan, highlight kata kerja ya. Okey dan kemudian barulah diperhatikan penyataan langkah kerja tersebut okey mm. jadi uh, penyataan langkah kerja kalau kita lihat ada A sehingga F ada enam. manakala ruang jawapan hanya ada lima. Yeah. okey jadi berhati-hati di sini kerana ada pengganggu ya jadi murid perlu membaca soalan dengan teliti ya mm. okey uh, Mimi Syamimi boleh kenal pasti untuk soalan ini ya uh, kita pernah melakukan amali tersebut kan okey daripada gambar yeah ya tertera itu ialah uh, mengukur ketinggian ya hmm. mengambil ukuran ketinggian okey di mana ayat pengganggu pada langkah kerja ini ayat pengganggu hmm. ialah ya kita okay, tolong cepat sikit lapan hmm. ayat pengganggu tu kita kena potong dulu ya ayat lah, ya, pengganggu kita perlu potong dahulu ya kita hmm. perlu buang hmm. dulu daripada penyataan ini C. Ya, C ya. Kenapa C? Kerana uh, pernyataan ini ialah bacaan penimbang, uh -huh. tetapi gambar amali yang telah dijalankan ialah mengambil ukuran ketinggian. Uh -huh. ha, jadi kita buang dah C itu. Yeah. Jadi jawapan kita sama ada A, B, D atau F ya. Uh -huh. Okey, apa jawapannya Mimi? Nombor satu D. Dua F. Uh -huh. okay. A. Okey ya, kita uh, dia punya teknik ya. Kita kenal dulu langkah satu, seterusnya kita kenal dulu langkah akhir. Ya. Ah, ha, langkah akhir. Uh -huh. Ya, langkah akhir daripada pernyataan ini yang mana? Menyimpan alat selepas digunakan. Ya. E. ha, Mereka dah tahu dah wani ya. Ah, uh -huh. ha, nampaknya dah lepas guna simpan kan? Ah, ya. ha, jadi bila simpan ah uh, i, e. ya, langkah kelima. Okay, seterusnya uh -huh. untuk langkah kedua. Langkah kedua f memastikan alat mengukur Pengukur berfungsi. Okey. Langkah ketiga? Langkah ketiga A, memastikan A. warga tua berdiri tegak membelakangkan ruk pengukur. Ya. Yeah. Yang keempat? Yang keempat B, menurunkan ruk pengukur sehingga atas kepala warga tua. Yeah. Bagus, Baik. Ini, ya. Bagus, Syamini. Ini jawapannya ya, sudah yeah. lengkap. Okay. Jadi susunan perlu disusun mengikut um, apa penyata langkah kerja yang betul. Mm -hmm. ya? Okey, seterusnya? bentuk soalan yang seterusnya ialah susun urutan penggunaan peralatan dengan menulis 1 2 3 nombor pula ya. Hmm. Ah ha, urutan nombor pula ya. Okey jadi untuk soalannya rajah 3 menunjukkan peralatan. Okey di sini ditampilkan grafik peralatan okey yang digunakan untuk mengangkat mengalih dari katil ke kerusi, Okey, ini ialah antara amali yang mereka pernah jalankan semasa di bengkel juga ya, mm -hmm. menggunakan peralatan ini jadi susun dengan menulis nombor tadi, ya, okay uh, boleh Wani juga boleh sama-sama jawab ya, mm -hmm. uh, kerana alat ini memang ada di dalam bengkel kami, okay. alat ini namanya ialah hoister, hoister. Ya. alat untuk mengangkat dan mengalih, mm -hmm. uh, boleh sama-sama kita jawab ya, Mari kita. Uh, sampai itu dibantu pula oleh uh, Ira. Ha, hmm, ya? Kira. Kira, okey. okay. Ha, okey, diman satu langkah kerja yang betul ya untuk menggunakan peralatan ini. Yang bantu kak wani. Masukkan kain hoist di bawah punggung warga tua dan melingkarkan kain pada kaki warga tua. Ya, pada alat ini ada kain hoister eh. Hmm. Jadi kain ini kita gunakan dulu untuk dimasukkan ke bawah Punggung semasa warga tua berada di katil. Okey. Hmm. Okay, tu yang Hira. warna biru tu ya cikgu? Ya. Yeah? Tu, yeah tu hoister kain. tu yang warna biru. Ya, yeah, hoister tu yang kain hoister yang ini. Okey. Ha ya. Yeah? Dan ini alat yang dinamakan hoister. Okey. Ha, untuk Baik. mengangkat dan mengalih ya. Yeah? Mm -hmm. Okey. Baik, yang kedua, Ira, Yang kedua, membawa hoister berdekatan dengan katil meraskan bukaan kaki hoister dan mengunci roda hoister. Ya, betul. Tepat sekali. Ya, Membawa hmm. hoister berdekatan dengan katil. Ha, seterusnya, bila hoister dah berada dekat dengan katil, roda dah selamat sebab telah dikunci. Ya, Apa yang perlu dibuat, Ira? Teruskan. Ha, ya perlu melariskan ketinggian hoister dan menyangkutkan hoister pada penyangkut kita tengok, hoister. Tengok, ya, kita tengok jawapannya betul, tepat juga ya dan seterusnya. Membuka kunci hoister, menggerakkan hoister pada kerusi dan meletakkan warga tua di atas kerusi. Ya, ya. Okey, kita hmm. uh, menggerakkan warga tua ke kerusi dah sekarang ni ya. Okey, seterusnya. Ha, ini yang terakhir. Sudah ya, tentu. Mengalis, mengalihkan kami hostel dari warga tua dan warga tua duduk dengan selesa. Iya, yeah, okay. terima kasih Ira. Ya? Yeah. Ah mereka um, Ira dapat menjawab dengan baik kerana yeah. amali telah mereka praktikan semasa di bengkel. Yeah mereka ya? dah praktikkan. Kalau yeah. masa saya saya agak confuse mana datang dulu tadi tu. Yeah Lepas itu. Tu saya bagi Ira jawab semula. Yeah. <laughs> yeah yeah ya? tapi seungguhnya Wani dapat belajar juga lah mm -hmm. ya. Kita ha, pada betul. hari ini satu benda yang baru. Satu benda yang baru ya. Jadi uh, di sinilah mereka meng, uh, mengaplikasikan apa yang telah dipelajari ya. Mengingat yeah. semua amali yang telah dipelajari semasa berada di bengkel. Yeah ya? bagus Ira. Okey. Maka bagusnya anak-anak saya ini. Ya. Okey, seterusnya. Bentuk soalan bagian A yang seterusnya ialah susun urutan dengan memilih penyataan yang betul dan salin semula. Okey, kena pilih yang betul kemudian salin ya salin semula bermakna kita kena perhatikan betul-betul penyataan langkah kerja dan ruang jawapan ruang jawapan ada lima ya bermakna di sini ada juga ayat pengganggu ha, berhati-hati jadi sila baca dengan teliti penyataan langkah kerja Ya, okey. Uh, saya minta Hazik sudah. Siapa Alif ya? Alif. Ha, Alif ni senyap Alif. Uh, Alif untuk uh, jawab soalan ini. Okey. Ah okay. uh, mengganggu. Ayah uh, yang saya... mengganggu yang mana? Hmm. Okey, ini ialah soalan mengenai langkah kerja mencuci perineum, ya? Ah ha, ya, mencuci perineum. Uh, saya rasa mana ya? Mengganggu. Okay, yang mana ayat yang mengganggu? Maksudnya kena buang satu je lah yeah, ya, ni kan, Ya, kena buang satu, ya. Yeah. Mm -hmm. Meminta warga tua tu, eh? Bukan? Ya. Yeah. Okey, yang mana? Penyataan Dua yang mana? Tukar. Um, Meminta? Ha, yang mana? Mana satu, Alif? Alif, yang mana satu yang mengganggu penyataan ini? Menuangkan air suam, eh? eh? Ha, itu ialah tanggungjawab yang kita lakukan semasa di bengkel. Okey, a cikgu bantulah bagi clue, ya. Yeah. A C ini ialah ayat pengganggu, ya. Yeah. Mm -hmm. pernyataan yang mengganggu untuk soalan ini. Jadi kita buang iaitu ayatnya meminta warga tua mencuci bahagian abdomen dengan sempurna. mencuci abdomen tidak terlibat dalam aktiviti mencuci perineum, ya. Yeah. Mm. ianya adalah aktiviti memandikan warga tua. Ha okay. okey. Jadi pilihan jawapan yang lain adalah betul. Okey, sila susun Alif, okay. yang mana penyataan Ketua, yang betul? Mencuci tangan, imuci mencuci tangan dan mengalaskan plastik kalis air di bawah bedpan. Ya. Yeah. Mm -hmm. Seterusnya? Okay. Seterusnya, meminta warga tua menekankan kaki pada tilam dan mengangkat punggung untuk memasukkan bedpan dari sisi ke bawah punggung. Ya. Yeah. Ketiga, meletakkan warga tua dalam keadaan menyandang 45 45 darjah. Mm -hmm. Okey, okay. okay. posisi eliminasi kemudian menuangkan air suam di atas perineum dan mencuci genitalia dengan lemah lembut. Okey. Mhm. Okey. Akhir mengeluarkan backpan dan mengiringkan warga tua untuk mencuci tinja. Ya. Yeah. Okey ya. Wow, ha, ah nampaknya susunan jawapan yang tepat di sini ya telah hmm. dikemukakan oleh Alif. Ha, terima kasih Alif. Tahniah ya. Okey ini ialah langkah kerja mencuci perineum hmm. untuk warga tua yang kurang berdaya yang dilakukan di atas katil. Ya. Okey. Soalan seterusnya Ya, ada juga soalan berbentuk sebegini ya, menyenaraikan langkah keselamatan. Ha, apabila murid mendapat uh, soalan sebegini, sebenarnya ia adalah satu bonus ya, sebab murid tidak perlu mengingati langkah kerja ya, wahni tidak mm -hmm. perlu mengikut susunan yang betul. Ha, mereka hanya perlu mengingat langkah keselamatan sahaja. Ya, ya, ya okay. ha, jadi perhatikan gambar, ya, perhatikan grafik yang diberikan, Okey, dan soalannya uh, rajah, rajah tujuh menunjukkan langkah kerja mengendalikan. Resusitasi, kardio, pulmonari atau CPR. Mm -hmm. Ya, Okey, Jadi nyatakan, uh, tuliskan lima penyataan langkah keselamatan yang betul. Ya, tuliskan lang lima langkah keselamatan yang berkaitan dengan gambar. Okay, uh, saya nak tanya Nisa. Okey, Nisa. Nisa. Uh, daripada grafik tersebut, ya, uh, apa yang sedang dilakukan oleh rakan anda daripada Mereka grafik tekanan tersebut? Ni. Tekanan. Tekanan dada. Ya, melakukan tekanan dada. Ya. Ha? Okey. Jadi aktiviti ya. melakukan tekanan dada pada manikin adalah merupakan salah satu uh, langkah kerja melakukan CPR ya. ya. Ha, dia ada banyak langkah kerja melakukan CPR tapi salah satu gambarnya diambil di sini. Jadi kita kena nyatakan langkah keselamatannya. Okey, ya. apa langkah keselamatannya Ira? Boleh teruskan jawapan? Ah ha, jika kita perhatikan pada gambar tersebut ya. Ira. ah. Ha -ha. Okey. Ya. Okay, Ira, okay. ini ini apa uh, langkah keselamatan? Nisa. Hmm. Nisa. eh, Nisa. agen okay, ah, Nisa, Nisa. Okey okay. Nisa. Letakkan tangan pada sternum bawah. Okey ya. Jadi murid-murid telah melakukan amali ini sebenarnya. Mereka uh -huh. sudah tahu di mana untuk meletakkan kedudukan tangan sebagai langkah keselamatan semasa melakukan tekanan dada iaitu uh -huh. pada sternum bawah. Ya. Yeah? Okey, seterusnya apa lagi langkah keselamatan yang boleh dilakukan? Uh, semasa langkah kerja ini dijalankan. Okay, mungkin Karisa boleh uh, bagi tahu jawapan sampai nombor lima. Ha -ha. Uh -huh. Yeah. Yeah. uh, yang kedua menekan dada dengan timbangan berat badan ke bawah. Ya, yeah. mm -hmm. Ya, yeah, uh, betul. Menek menekan sternum 12 hingga 2, 2, inci ke bawah. Oh, okay. mm -hmm. Okey, satu, betul. satu, satu setengah. Ya? Yeah? Ah satu setengah hingga dua inci saja, ya, ah, Nisa. Oh, satu satu setengah. Iya, okay. satu setengah okay. saja tekanan dada dilakukan, ya. hingga dua inci ke bawah. Okey, Okay. seterusnya Okay. Uh, membilang semasa tekanan untuk mendapatkan Okay. tekanan. Ya, ya membilang. Okey. Kemudian melakukan 15 tekanan tekanan pada dua pernafasan keselamatan. Ya. Okey eh? ya. Melakukan 15 tekanan, dua pernafasan keselamatan. Okey. Jika kita perhatikan ya sebenarnya uh, langkah keselamatan hmm. ini ialah langkah kerja. Hmm. Ha, jadi itu sebabnya mereka mudah untuk mengingat sebab mereka telah mengamalkannya semasa di bengkel. Ah ha, mereka Baik. telah membuat amali ini ya. Okey ha. nampaknya kita dah sampai ke bahagian CPR ni cikgu. Ah oh. lepas ni mungkin ada perkara yang lebih menarik kita nak belajar yeah. dalam subjek ini tapi sebelum tu kita berehat dulu dan jangan ke mana-mana. Kembali dalam Road to Success SPM 2020. Ini. Pilihan di tangan anda. Jangan leka dan alpa. Kita belum menang. Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wipe dan elakkan 3S, tempat sesak kawasan sempit dan simbang dekat-dekat kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda sama-sama kita jaga kita budayakan normal baharu bersama-sama kita putuskan rantaian covid-19 Kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Kerry. Okey, sebelum kita teruskan sedikit je lagi, Wani nak ingatkanlah, selain daripada kita patuh pada SOP, kita kena sentiasa aktif bersukan, kena make sure badan kita ni perlu sentiasa keluar untuk mengelakkan diri kita daripada terkena jangkitan COVID-19. Okey, sekarang ini pelajar semua pun dah berehat, cikgu dah berehat. Mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu. Ya, terima kasih Wani. Ya. Ya. Ha, jadi, kita telah tiba ke soalan bahagian B sebenarnya ya. Hmm. Okey, untuk soalan bahagian B, cikgu telah uh, membuat analisa ya beberapa bentuk soalan bahagian B yang sering keluar ya. Yaitu antaranya yang pertama ialah soalan berbentuk merancang, okey. Jadi apa yang perlu dirancang? Okey, hari ini cikgu beri bonus ya. Ada beberapa a uh, kupasan modul pembelajaran yang telah cikgu keluarkan hmm. sebagai contoh-contoh uh, soalan ya. Okey, ada 8 uh, contoh uh, soalan berbentuk merancang ya. Okey, anak-anak boleh baca di situ, okey rancangkan satu buku program, borang catatan tanda vital, rancangkan jadual pembuangan air kecil ya, rancangkan jadual makan untuk pesakit sembelit, rancangan rancangkan menu sihat, jadual kerja, jadual makan ubat dan seterusnya jadual aktiviti senaman kegel. Okey ya. Namun pada hari ini cikgu hanya akan bentangkan dua saja bentuk a mm -hmm. uh, jadual ya. Okey sama-sama kita lihat untuk jadual yang lain mungkin kamu boleh berbincang bersama guru-guru yang terlibat ya. Okey, untuk soalan bahagian B yang pertama, okey ini ialah bentuk soalannya ya. Sebagai petugas kesihatan di pusat jagaan Nur Kasih, binakan satu borang catatan tanda vital. Okey, saya datangkan uh, apa contoh soalan merancang iaitu borang catatan tanda vital ya. Jadi murid-murid perlu perhatikan dengan teliti maklumat pesakit yang diberikan dalam aa, soalan ini ya. Mm -hmm. Okey dalam aa, soalan ini ada maklumat-maklumat yang perlu kamu ambil berat untuk dikeluarkan dalam bentuk jadual. Ha, ini jadual yang telah terhasil. okey. Jadi apabila mendapat soalan berbentuk maklumat ini kamu perlu pindahkan maklumat-maklumat dengan memasukkannya dalam jadual ya. Okey, jika kita lihat ya dalam soalan ada nama ya, nama Encik Ali bin Munir. Okey, kita pindahkan maklumat tersebut dalam bentuk jadual yang murid-murid perlu rancangkan. Okey, kemudian ada lagi umur, masa ya, berat badan, tinggi. Okey, masukkan juga dalam jadual yang perlu kamu rancangkan ini. Cuma makluman tambahan kamu perlu ya uh, lengkapkan jadual ini dengan me menuliskan maklumat tambahan okey di sini saya masukkan uh, maklumat mengenai BMI sebab kamu telah mengetahui berat tinggi berat badan dan tinggi ya encik Ali ini ha jadi kamu kena kirakan berapakah BMI untuk encik Ali ini okey boleh cuba kira berapa uh, apa formula untuk mengira BMI Mimi? Ya, siapa tahu Mimi. Formula BMI? Apa formula BMI? Pengiraan BMI. <laughs> tak apa, cuba kalau Bacaan salah pun tak apa. Bacaan indeks jisim tubuh. Berat berat bahagi bahagi tinggi kuasa Ah, ha, lupa kuasa. Dua. Ya, kuasa dua. Hmm. Jawapannya? Okey, jawapan pada uh, untuk soalan ini ialah Okey berapa? Dah kira? Yang saya dapat. Yang saya dapat cikgu, 26.7. Iya, ya, ya, ya telah dikira ya 25.67 ya Alif telah bantu nampaknya. Okey, ya? bagus Ali juga. Okey, itu ialah maklumat tambahan. Seterusnya maklumat tambahan lain kita uh, telah diberikan bacaan tekanan darah, nadi. Jadi interpretasikan maklumat ini ya, interpretasikan jadi bagaimana perlu menginterpretasikan interpretasikan BMI kita dah tahu tadi. Jadi 25.67 bacaan indeks jisim tubuh ini ialah berat badan berlebihan. Mm -hmm. Ya, seterusnya tekanan darah juga kita telah tahu. Jadi ianya aa, bacaannya 150.95 iaitu pada tahap hipertensi tahap 1 dan seterusnya nadi bacaannya lebih 100 takikardia mm -hmm. ya dan uh, nasihat ataupun catatan di sini ubat darah tinggi perlu diambil ya okey boleh anak-anak ya merancang jadual seperti ini boleh ya boleh ya okey seterusnya soalan uh, saya berikan juga bonus ya soalan merancang iaitu jadual menu makan uh, saya pergi dengan segeralah ya untuk uh, mengejar masa Okey apabila mendapat soalan seumpama ini, ini ialah contoh memo ya dari Pusat Harian Sentosa yang diberikan oleh Mrs Chia kepada Ranjini. Okey Makcik Selvi 65 tahun mengalami sembelit. jadi perlu pastikan menu yang seimbang untuk sarapan dan makan malam. Jadi apabila mendapat soalan berbentuk ini, ya, keluarkan jadual ataupun hasilkan satu jadual yang perlu untuk merancang menu makan. Ha saya dah bantu dah. Hmm. Ya? Ini hasilnya. Ha jadi apa yang perlu maklumat perlu dituliskan, dipindahkan maklumat ke dalam jadual ya. Ha, nyatakan masa hidangan seperti yang diminta sarapan dan juga makan malam hmm. ya? Dan ini ialah menu ya. Ha, jadi seperti mana yang kita sedia maklum, sembelit adalah masalah geriatrik yang dihadapi oleh warga tua. Jadi perlu mengambil pemakanan yang banyak serat dan juga banyak cecair. Ya. Uh -huh. ha, okay. Okay, ini contoh. Eh. Ya? Okay. Seterusnya, okay, okay boleh ni ya, untuk soalan merancang? Ha, InsyaAllah kita biasa boleh. buat juga. ya. Okay, kita terus lagi dengan soalan pengiraan. Ha, bahagian B juga ada soalan pengiraan. Ya. Uh -huh. Apa yang perlu dikira iaitu kos perkhidmatan kos perkhidmatan bagi semua uh, amali yang kita lakukan ya. Okey, kemudian ada juga kos lawatan yang perlu dikira, rancangan perniagaan dan juga pengiraan BMI. BMI. Okey, ini contoh ya. Kos uh, pengiraan kos. Soalannya syarikat Kasturi menjalankan perniagaan memandikan warga tua ya dari rumah ke rumah. Ah ha, ni, kita perlu highlight ya. Kata kuncinya di sini. Memandikan warga tua dari rumah ke rumah dan jadual yang dipaparkan ialah jadual memandikan lima orang warga tua okay. mm -hmm. ha jadi dipaparkan juga bahan kuantiti kos yang diperlukan untuk uh, kos perkhidmatan ini Okay, jika keluar soalan sebegini dia ada kos seunit perlu berhati-hati ya murid-murid kerana kamu perlu mendarabkan ya ada operasi darab di sini yang perlu kamu lakukan okey jadi uh, kapas dua paket kos unit RM1. Kita perlu dua paket. Berapakah jumlahnya? RM2. Ya? RM2. Ya, RM2 kena darab. Eh? Okey, sarung tangan lima pasang. Sepasang harga RM5. Sepasang harga RM2. Sorry. Darab ya, darab. Eh? Okey, RM10. Plastik kalis air. Lima meter. Satu meter RM2. Ya, RM10. Ya. Pelembab badan. RM20. Ya, lotion mandian. Ha, bila dah lengkap semua, ya, jumlah di sini barulah kita boleh melakukan operasi yang seterusnya, ya. Okey, kos upah RM30, kos sampingan RM2, ya. Okey, apa soalannya? Kirakan kos bahan. Okey, kirakan kos bahan bagi memandikan warga tua untuk lima orang tadi. Okey, jadi kita senaraikan apa dia? Tadi kapas, ya ah ha, pelembap lotion okey ya yeah. RM2 tambah RM10 RM10 RM5.50 Rp5, sen RM6 jumlahnya ialah RM33.50 ya yeah. formulanya apa dia kira semua bahan mentah tadi uh -huh. ha ya you know, ni yeah. okay, kira semua bahan mentah tadi dapatlah kos bahan okey soalan seterusnya B kos perkhidmatan sekiranya dua orang pekerja dilibatkan dalam Uh, situasi tersebut ya. Okey jadi uh, seorang pekerja kosnya ialah RM30. Apakah formula kos perkhidmatan? Ziliang. Uh, Ziliang. Formula kos perkhidmatan? Uh, kos bahan bah. tambah kos upah tambah kos simpanan. Ya betul ya tepat ya. sekali. Ha nampaknya jawapannya ha, telah diberikan di situ ya RM33 ha, kos upah darab dengan 2 tambah RM2 kos sampingan jumlahnya RM95.50. Ya. Okey soalan C pula ialah keuntungan sebanyak 30% diambil. Okey bagaimana nak kira ni? Kita keluarkan saja peratus ya kemudian formulanya ialah 30% darab dengan kos bahan tambah kos upah tambah kos sampingan maka dapatlah di sini 30% kos keuntungan uh -huh. okey ha okey selesai pengiraan kos ada juga soalan tambahan meminta murid uh, menyatakan cara promosi ya ada pelbagai cara untuk mempromosikan perniagaan okey jadi Ha ni, antaranya ya mengiklankan perkhidmatan ini di media sosial, memperkenalkan kad ahli. Ada banyak lagi kan ya, sebenarnya cara untuk mempromosikan. Kamu boleh uh, letakkan di sini untuk jawapan yang berbentuk respon terbuka. Maksudnya hmm. boleh beri pendapat sendiri ya. Okey. Okey. Seterusnya soalan aplikasi bahagian B. Okey. Uh, ini ialah soalan di mana murid perlu menggunakan cara lama tapi situasi baharu. Okay, soalannya ialah Adam Fahmi, seorang jururawat perubatan dari rumah ke rumah untuk membantu mencuci perineum. Ya, warga tua hmm. yang terlantar di atas katil. Okay. So kita highlight ini terlantar mencuci perineum. Okay, soalannya nyatakan dua peralatan yang boleh digunakan untuk eliminasi. Apa dia? Apa Pen dia peralatannya? Ya, bedpan dan urinal. Untuk makluman saya ada bawakan urinal ya, salah satu contoh yang berada di hadapan wani. Ini ia, cik ah, cik. ya cikgu. Ah, ya tu dia ya, okay. urinal. Alat untuk eliminasi pembuangan air kecil lelaki dan perempuan ya. Okay. Okey. Ini Se namanya urinal. Urinal. Baik. Okay. Okey. Yeah. Okay. Uh -huh. Baik, untuk soalan B, di sini murid perlu mengaplikasikan ya cara cara lama situasi baharu. Uh, pertanyaannya ataupun soalannya ialah uh, huraikan tanggungjawab sebelum mencuci perineum encik Taufik dalam keadaan katil tiada pelaras. Uh, ini dia punya situasi. Ya, yeah. katil tidak ada pelaras. Mm -hmm. uh, jadi uh, untuk eliminasi posisi 45 darjah kedudukan warga tua perlu dilakukan. Mm -hmm. Ya, yeah. uh, jadinya kita macam mana cara kita nak guna uh, katil yang tiada pelaras? ya jadi kita cuba modify lah ya katil ya. yang uh, sedia ada tetapi caranya tu kita guna cara lama. Ini ha, hmm. contoh uh, jawapan ya, beritahu warga tua tata cara yang akan dilakukan, melindungi cara uh, melindungi ruang kerja, mengalaskan plastik kalis air, meletakkan uh, posisi warga tua dalam mengiring dan juga okey bedpan di bawah punggung uh, di sini ya berlaku Ha, kita menggunakan situasi baharu ya hmm. okey dan barulah meletakkan warga tua dalam posisi 45 darjah okey okay. ya? ya sorry baik cikgu nampaknya kita pun dah sampai ke penghujung yeah. rancangan yeah. Ah uh, tulah sebenarnya lebih banyak yang kita ingin tahu tapi tidak mengapa yang pasti mereka sendiri yang akan mengambil subjek ini mungkin boleh meminta uh, pandangan ataupun meminta pertolongan guru masing-masing yeah. dan di sini Wani nak tanyalah kalau cikgu ada nak buat rumusan ataupun cikgu ada tips terakhir dan pesanan dan kata-kata semangat untuk mereka yang akan mengambil subjek ini. Okey hmm. ya Cara terima kasih Wani. Okey ya nampaknya bahagian C kita akan teruskan secara maya lah ya selepas hmm. ini ya saya akan berikan jawapan kepada semua. Okey untuk calon SPM 20 20, selamat menjawab mata pelajaran Gerontologi Asas Perkhidmatan Geriatrik. Ha, jawab dengan baik, baca dengan teliti. Okay. Penamatnya ialah pada 22 Mac, pastikan kemerdekaan yang berlaku dengan jayanya. Yeah. Ya. Titipan daripada saya, usaha direnung, letihnya berusaha, tapi renunglah manisnya kejayaan. Gerontologi pastinya. A+. Plus. A+. Plus, Okey. Yeah, yeah, itu okay. dia. Terima kasih banyak-banyak cikgu yeah, saya ucapkan. Terima kasih, nana. Kerana sudi meluangkan masa dan berkongsi ilmu baharu untuk saya juga. Yeah. Dan mungkin mereka di luar sana yang mungkin dah habis SPM. Tapi nak tahu ini subjek apa. Okey, terima kasih kepada pelajar-pelajar SMK Session 24.2. SMK Tasik Utara Dua Johor dan SMK Pengalan Cepa Kelantan. Dan good luck kepada semua student yang akan mengambil subjek gerontologi asas dan perkhidmatan geriatrik. Yeah. Sekian saja dari saya, Wani Keri. Road to Success SPM 2020. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Puan Azwana binti Muhammad Hasan, ibu kepada Muhammad Haziq dan Muhammad Siraj dari Kedatan 5 Jontologi Sekolah Menengah Kebangsaan Tasik Utara 2, Johor Baru Johor. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan tahniah dan selamat maju jaya buat anak saya Haziq dan pelajar-pelajar SPM Kohok 2020. Jangan lupakan buat murid berkulahas, Inklusi berdana. Saya doakan anda boleh kejayaan yang cemerlang suka dari upaya anda bukanlah penghalang untuk anda berjaya hingga ke merah gading. Akhir sekali buat semua guru, terima kasih di atas ilmu yang dicurahkan dan semua dikenang. Ayuh anak-anak, semoga berjaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Azman bin Abbas, ayah kepada Akil Aiman bin Muhammad Azman, pelajar yang sedang menduduki SPM 2020 daripada SMK Section 242 Syarakam. Ah, uh, tahniah kerana uh, dapat uh, terus belajar selama 11 tahun dan akhirnya pada tahun ini adalah tahun penentu perperiksaan ini, peperiksaan uh, penentu kepada kejayaan Akil dalam dunia pendidikan di peringkat SPM. Dde TV KPM